1. Whiteboard, papan tulis putih. 2. Blackboard, papan tulis hitam. 3. Table or desk, meja tulis. 4. Chair, kursi. 5. Chart, kapur tulis. 6. Classroom, ruang kelas. 7. Floor, lantai. 8. Roof, atap. 9. Wall, tembok. 10. Buku. 11. Pen, bolpen. 12. Pensil. 13. Bag, tas. 14. Box pensil, kotak pensil. 15. Eraser, penghapus.